kita masih lagi berada dalam perbincangan dosa yang ke-26 yang menceritakan tajuk mengganggu jiran yang mana kita berhenti hari tu ni pada muka surat yang ke-148 Nah kita berhenti di atas satu kisah yang mana disebutkan daripada Sahil bin Abdullah at-Tustari dan bagaimana dia ni Seorang alim, seorang soleh Dia ada seorang jiran yang kafir Bagaimana tandah jiran rumah dia ni bocor Jadi kotoran dan bau tu masuk dalam rumah dia Apa yang dia buat? Dia tadah saja apa Najih yang main kat rumah ni Kemudian setiap malam dia akan buang Tanpa dia beritahu maklumkan kat jiran dia Main satu hari dia berasakan bahawa kehidupan dia tak lama mungkin dia sakit berumur dan sebagainya maka dia panggil jiran dia ni dia jumpa dia beritahu dia kata pergi tengok sat dalam ni kawasan tanda rumah aku ni apa yang ada maka jiran dia pergi tengok dia terkejut dia nampak kata ada benda macam ni semua tanya mai pada mana ni mai pada rumah dan maka dia pun jiran ni jadi tak syok lah. tanya dah siapa tak habar Awak sebelum ni lama, lama dah Lama dah awak tak abang sebelum ni. Kata tak apa dah aku tak mau hang terasa pula. Benda aku boleh weh aku weh lah. Main dengan Najih ni. Orang sebelah ni masuk rumah kita. Kalau kita ke mana boleh perang tu. Kan? Hari ni masuk bidah ketuk pintu rumah panggil mai dah kan. Bukan kita nak lah, tunggu dah. Samalah saya yang cakap ni pun. Eh benda ni buat najis, ni buat busuk masuk dalam rumah kita. Kita jaga bagi bersih, tiba-tiba busuk orang main rumah kita kan. Maka dia kata aku ni sebab apa sekarang aku bagi tahu aku dah berasa macam aku ni tak lama. Jadi aku harap hang boleh perbaiki tanda ha, supaya tak masuk rumah aku nanti. Takut nanti bila aku tak ada orang yang duduk di sini, dia akan menyakiti hang dengan apa yang berlaku sekarang. Inilah apa yang diterima sesuai yang disebut oleh Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak menyakiti jiran. Salah dak kalau awal-awal berlaku kita pi habaq kat jiran tak salah. Kita pi habaq cakailo minta dia betulkan apa dan sebagainya tak salah. Kita hidup berjiran mungkin di sini kampung tapi kadang-kadang sama dah kadang-kadang ada benda berlaku tak jenis rumah sebelah-sebelah taman ke apa ke bocor rumah jiran masuk main rumah kita ke apa ke tak salah untuk kita nak habaq. Tapi nak amat adab dan akhlak apabila ianya menepati seperti mana disyariatkan oleh Allah dan ditunjuk bawa sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka benda itu akan memberikan kepada kita satu manfaat yang besar. Dia akan melebihi apa yang diminta oleh Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam melebihi kehendak dia sendiri. Maka betul lah kata Nabi SAW La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih Min walilihi wa waladihi wa nasi ajma'in tidak beriman seseorang daripada kamu Sehingga kamu mengasihi aku Lebih daripada kamu mengasihi Mak ayah kamu, anak-anak kamu Dan seluruh manusia yang ada dengan kamu Cara mengasihi Nabi Macam mana? Bila kita beramal dan berakhlak Dengan adab dan ajaran Yang ditinggalkan oleh Nabi SAW Itu cara kasihkan Nabi Kita ambil Nabi masuk dalam kita kita ambil tinggalan Nabi untuk dibawa sebagai panduan kehidupan kita. Ini nak ceritakan bagaimana ada manusia yang sehebat ni. kita benda ni mungkin boleh buat melawak main Najih ni memang tak lawak lah. kan? Okay. Sebab benda tu dia melibatkan ibadat kita, dia melibatkan keselesaan kita dan sebagainya. Nak ambil sampai tahap macam tu. Ada manusia yang benar-benar beriman kepada Allah dan Rasul SAW. Baik.